Pertamos, Toyota Harrier 2.4 auto tahun 2004. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya jual cash sahaja. Kalau berminat, boleh datang kedai, tengok kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Kereta ni ada sunroof panoramik. Dalam masih cantik lagi. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.